Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar Bonucci, Tony Stark, Din Beramboy, Ika Kasilas? Apa khabar? Baik. Khabar baik. Baik. Ya, benar-benar ya. baik ke? Ya. Yeah. Baik. Ah, Okey, ini satu hari yang cemerlang, satu permulaan yang cemerlang. Okey, sebentar saya nak tukar sini saya. Dr. Jack Sparrow. Okey. Ah, Naufal Pembaru baru sampai. Okey, kita tunggu dia sebentar ya. Fazura pun ada. Naufal. Okey bagus Fazura pun ada. <San -tanyakan> Sorry lambat sikit. Ah tidak <San -tanyakan> apa. Tidak apa. Okey ah, je lewat benda pun. Ha ah, okey tu okey. Naufal. Ni tunggu dia siap eh. O. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya amat teruja sekali bertemu dengan anda semua di permulaan hari kedua kita dalam program dua hari kita. Dan uh, saya harap anda juga turut rasa teruja untuk kembali bersama dengan saya. Wahai Bonucci, Tony Stark, Din Ika Kasilas, Pak Fazura dan juga Naufal. Naufal ni saya ingat dia ni semalam uh, Nobita eh. Okey, jadi Jom, wadi. Ya, siapa? Wadi tu. Ah, ya. Ustaz Wadi. Ya, Ustaz okay. Ustaz. Ustaz Wadi, Ustaz Wadi. Ya, bukannya bukannya Nobita ya. Okey, baik. Jadi, a uh, jom kita zahirkan ya, mari kita zahirkan keterujaan kita di permulaan hari ini dengan kita menjerit. Woah! Bila satu oh. dua tiga. Ya, naikkan semangat kita. Uh, selahkan tenaga kita. Satu, dua, tiga. Oh. Oh. <laughs> wow. Hebat betul. Okay. Oh, Nobita pernah masuk dah. Okay, bagus, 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 bagus. Nobita pernah masuk dah, bagus. Okay, baik. Tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita akan bermula hari ini adalah hari di mana kita berlatih untuk menyampaikan pembentangan, ya, pembentangan. Mula-mulanya kita buat dulu pembentangan tanpa menggunakan PowerPoint, dan kemudiannya kita akan menambah PowerPoint kepada pembentangan kita. Jadi ada satu lagi alat yang kita perlu uruskan, ya, selain daripada. Pem, uh, semasa kita membuat pembentangan iaitu alat powerpoint dan juga komputer kita. Okey. Uh, jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan biasa membuat pembentangan? Biasa? Biasa. Biasa dah. Oh, Tony biasa, Bonaki biasa. biasa, Dan Brown Boy biasa, Fazura biasa? Uh, tak. ah, <laughs> uh, Fazura tak biasa. Okey, Nobita biasa? Oh, okey, Ustaz Ta -ta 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 Wadi biasa? biasa? Oh, normal biasa, biasa. Ustaz Wadi biasa? Biasa. Ah, biasa. Ah, biasalah kan bagi ceramah oh. kan. Ha, yeah, okey. Ika, bagaimana dengan Ika? Oh, hai Ika. Ah, uh, uh, boleh lah. Boleh lah. Boleh lah tapi maksudnya biasa ke tidak? Ah, <laughs> uh, biasa-biasa. Biasa. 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 Okey, biasa ya. Okey, kalau biasa, maksudnya kita tidak ada masalah lah. Cuma Fazura kata dia kurang biasa untuk memberi pembentangan, ya. Tapi begini, Fazura. Sebenarnya, ya, mungkin Fazura tidak perasan ataupun tidak sedar yang Fazura sebenarnya kerap dan selalu membuat, memberi pembentangan, ya. Ha, presentation, okey. Jadi, kita kalau berdua, kalau Fazura dengan saya berdua, kita berbual. Tetapi kalau hmm. Fazura bersama dengan saya dan juga Din Beramboi, maksudnya kita bertiga, jadi bila Fazura hmm. bercakap, kita berdua mendengar, itu dah menjadi presentation ataupun pemenangan. Oh, okay. saya ingat ah, Kenapa? ya, <laughs> ah, kenapa? ada slide apa semua. Tak, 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 Yang slide tu tak tepi dulu. Slide tu oh. alat bantu pandang saja. Tak semestinya hmm. kita hmm. slide. Ah ha, kalau kita tak guna slide pun masih lagi kita buat pembentangan. Contohnya okay. kalau kalau depan puan Fazra ada Captain Jack saya dan juga Dean Bramboy, kita berdua kan. Ah ha, jadi bila bercakap tu ha, kena pandang sekejap pandang Dean Bramboy lepas tu kejap pandang saya lepas tu pandang balik Dean Bramboy ah ha, tu dah, dah macam macam buat lah tu kan. Oh, okay. ha, itu dua orang depan Fazura. Kalau ada lima orang ada lah kena pandang. Ha, kena kena pandang semua orang lah kan? Ha, jadi kita tambah aja itu je. Oh, jadi kalau okay. saya kata kita sebenarnya tak sedar. Kita selalu dan kerap memberi pementangan. Okey. Ha, jadi janganlah risau dan janganlah kata kita tak pernah membuat pementangan. Tak selalu. Selalu sebenarnya. Ha, macam, <laughs> macam semalam semalam pun bila kita cakap kat ramai, -ramai tu itu pun pembentangan juga tu. Oh, okey. Okay, uh, yeah. Itu pun tak pembentangan. Ah, lah. uh, okey, pembentangan ya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, bila kita memberi pembentangan atau membuat pembentangan when we present, what is our main objective? Apa sebenarnya matlamat utama kita apabila kita membuat sesuatu pembentangan? Apa sebenarnya? Menyampaikan mesej. Menyampaikan mesej. Menyampaikan mesej. Okey, lagi-lagi lagi. Buat orang depan kita yang faham. Bagi orang faham. Hmm, lagi? Ika? Closing sales. Closing sales. Nah, okey. Ah, sampai okay. ah, tepat. Anda semua hampir tepat ya. Okay. Sebenarnya bila kita membuat sesuatu pembentangan tak kisahlah kita ni membuat pembentangan tentang satu butang baru ke feature baru ke kita buat pembentangan kita nak mengajar cara bagaimana apa tu boleh riset password sendiri. Kita buat pembentangan kita nak minta Uh, extension kepada deadline kita, milestone kita, kita nak buat pembentangan, nak kasih faham uh, developer kita kat India dengan uh, application team kita dan sebagainya. Kita sebenarnya memujuk. Kita sebenarnya memujuk. Okay. Uh, jadi kita sebenarnya bila kita buat pembentangan bukan kita saja saja buat pembentangan dan bukan sekadar membuat pembentangan sahaja. Yeah, we are not presenting. Don't present for the sake of presenting. Yeah, don't present for the sake of presenting. Apabila kita membentang sesuatu, sebenarnya kita sedang memujuk. Kita sentiasa memujuk. Kalau kita tak memujuk, kita tak perlukan sesuatu, kita tak membentang dan kita tak bercakap, tak berkomunikasi sebenarnya. Okey? Ha, jadi contohnya kita mengajar Okey kita mengajar eh. Okey ha ini feature baru ni. Ha ni kau tekan butang ni dia akan update semua rekod. Okey. Lepas tu apa? Sila gunakan, senang. Gunalah, cubalah. Kita nak pujuk dia untuk guna. Sebab kalau kita sekadar cakap, okey, tahulah ada butang tu, tapi tak pernah pakai. Kan? Ha tahulah boleh research sendiri tapi tak pernah pakai. Tak nak cuba. Kan? Ha jadi masih masih tak cukup lagi kan kita present minta bajet hmm, tahulah depa minta bajet memang tahu faham depa minta bajet uh, tapi tak nak bagi lah. <tell> Dia, kenapa tak nak bagi? Sebab tak terpujuk nak bagi. Kan? Tolonglah minta extension satu minggu lagi. Hmm, tahulah mereka minta extension satu minggu. Tahulah. Kan? Faham? Tapi tak bagi. Uh, kan? Sebab tidak terpujuk nak bagi extension. Ha, nak meluluskan permohonan untuk menambah masa. Okey, ha, jadi oleh kerana itu kita tukar sikit. Jangan jangan present sekadar nak memaklumkan, nak memberitahu, nak mengajar, tetapi kita memberi pembentangan, membuat pembentangan untuk memujuk audience kita mengambil sesuatu tindakan. Jadi Ika tadi betul. Dia kata kalau sales presentation lah bukan semua closing the sale. Okay, ah uh, kalau sales presentation, ah uh, kita akan kata please issue the PO ujungnya, tolonglah. Uh, okay, kalau setuju uh, dengan cadangan kita, uh, kita menunggu anda untuk uh, memberi kami uh, borang pesanan, okay, purchase order, kan? Yeah, ataupun sign the agreement. Okay, if you are, if you agree with uh, with the point that we have uh, uh, presented, we hope that you will. Urgently sign the sales uh, Service level agreement So that we can start fresh Next week nah, Okay, Jadi maksudnya Kita memujuk Okay Kita memujuk uh, Samalah macam malam pun saya kata Semalam kita tak buat pembentangan eh? Sebenarnya ada macam pembentangan juga Kan Macam kita Macam Din bila cakap dengan girlfriend dia kan Sebenarnya dia memujuk girlfriend dia Mungkin dia tak sedar Tapi dia memujuk girlfriend dia Memujuk apa? Mujuk nak kahwin. <laughs> kan? Uh, kan? Uh, jadi, jadi kita sentiasa memujuk. Alright? Uh, jadi, kalau kita tukar fikiran kita, oh, kita nak pujuk mereka beli produk. Kita nak pujuk mereka sign agreement. Kita nak pujuk bos kita setuju untuk uh, memberi kita peruntukan. Kita nak memujuk end user kita untuk cuba dan guna uh, feature yang baru ini. Kan? Ha, jadi kalau kita tukar kepada memujuk, fikiran kita lain pula. Fikiran kita, kita akan berfikir. Apalah nak cakap nak pujuk orang ni? Apalah kita nak cakap nak tunjuk contoh apa pula nak pujuk orang ni? Kan? Apalah kita nak bagi tahu nak pujuk dia ni? Ha, jadi bila kita berfikir, berfikir, berfikir. contohnya kita nak pujuk bos kita. bagi kita bajet kan bagi kita bajet nah ha, kita fikir, apalah nak cakap dengan bos kita ni kan nak yang nak pujuk dia ni ha, nah. uh, oh dia ni suka apa tu kalau kita ni uh, meet our timeline ha, nah, dia nak pujuk dia kita cakap lah uh, sekarang ni kita dah behind by uh, 27 days uh, kan uh, therefore we need more budget okay for us to uh, buy more equipment uh in order to meet the deadline uh, jadi okey okey barulah dia terpujuk kan tapi kalau kita kalau kita tak tahu apa yang minat dia apa yang menjadi kecenderungan dia apa yang tersuka dia dan uh, kita tak berfikir maka selalunya kita tak dapat memujuk dengan berkesan okey ya yeah? ha uh, jadi jadi kita kena faham apa sebenarnya orang nak orang pendengar tu nak apa sebenarnya pengurusan nak apa sebenarnya user kita nak. kita faham, mudah kita memujuk. Contohnya, kalau kita nak memujuk end user kita untuk menggunakan sesuatu feature ataupun function ataupun butang dekat uh, software kita. application kita. Sebenarnya apa? Apa kita, apa yang kita perlu katakan nak memujuk mereka? Apa yang kita perlu katakan kepada mereka untuk memujuk mereka menggunakan butang yang kita baru cerita tadi tu? Dia punya step semuanya senang saja. Ah, mudah, senang. Kan? Tapi sebelum ini, ya, berapa kalikah anda bila bercerita tentang butang dan juga feature baru, anda menyelit perkataan Mudah saja nak digunakan. Senang saja. Ada tak? Ha, kalau ada baguslah kan? Ha, maksudnya anda dah berfikirlah. Tapi selalunya tidak. Selalunya tidak. Kita cakap je. Oh ni butangnya gunanya untuk ni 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 kita tekan ni. Ha, jadi dia macam ni. Okay, Okey. Dah. Ha, itu je. Tak cakap pun senang. Tak cakap pun mudah tak cakap jom cuba pun tak ada juga kan ha, jadi kita kita nak pujuk ah ha, baru kita fikir ah ha, benda-benda step-step ni yang kita kena buat nak pujuk okey ha, jadi hari ini kita akan memujuk memujuk dan memujuk okey baik ha, kita akan mulakan dengan satu sesi ya di mana anda memilih satu perkara yang anda suka Pilih satu perkara yang anda suka. Ya, contohnya satu movie yang anda suka ke, satu grup K-pop yang anda suka ke, satu buku yang anda pernah baca dan anda suka ke, satu gunung yang anda pernah panjat dan anda suka ke, satu restoran yang anda pernah pergi dan anda suka, satu makanan yang anda pernah makan dan anda suka. Satu hotel yang anda pernah pergi dan anda suka. Satu negara yang anda pernah pergi dan anda suka. Satu mock yang anda pernah pakai dan anda suka. Satu laptop, satu komputer yang anda pernah pakai anda suka. Okey? Ya, apa-apa sajalah yang anda pernah experience dan anda suka. Kemudiannya, saya minta anda untuk menyampaikan kepada kami perkara yang anda suka itu matlamatnya nak pujuk kita guna pakai pergi tengok rasa makan dan sebagainya bersesuaian dengan benda yang kita kata kita suka tu okey ha, apa nak ya ha, jadi pilih satu benda yang kita suka pernah alami pernah buat pernah pergi pernah tengok pernah buat ha, lepas tu pujuk kita untuk baca, buat, tengok, tonton, dengar, rasa, makan, pergi, benda yang awak kata bagus tu. Sedap tu, lazat tu, menarik tu. Okey tak? Okey? Ha, jadi, apa-apa je lah. Apa-apa je. Anything in your life. Apa-apa je yang awak rasa awak suka. Alright? Hmm. Jadi fikirkan, ringkas saja, tak payah panjang, ringkas saja. Uh, tapi ingat kita nak pujuk orang buat benda tu, pergi tempat tu, makan tempat tu, rasa benda tu, uh, buat benda tu uh, dan sebagainya. Okay? Okay. Boleh ada apa-apa soalan? Assalamualaikum Lofa. Waalaikumsalam. Ah, uh, Lofa, hmm. apa khabar? Baik. Uh, tengah... Uh, apa, lupa. Internet tak okey sangat. Internet tak okey, bagilah panadol dekat internet tu. Ha <laughs> <laughs> <coughs> yeah. uh, cuba, cuba ambil panadol dan letak se, sebiji panadol atas modem kita. Tengok apa jadi. <laughs> <laughs> okey. Uh, jadi hari ni Lofa kita akan buat pembentangan, ya. Yeah? Semua pembentangan matlamatnya adalah untuk memujuk. Semua pembentangan tak kisahlah sama ada kita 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 mengajar cara bagaimana nak nak apa tu reset password ke kita nak minta protokan ke kita nak minta uh, apa tu pengurusan setuju untuk uh, menambah kepada insurans uh, cermin mata uh, dan juga pergigian untuk kaki tangan ke ya yeah. benar benda-benda macam ya yeah. Uh, ataupun pengurusan setuju untuk menambah uh, Bilangan pekerja ke uh, Headcount Apa sajalah Jadi kita sentiasa memujuk Yang oleh persuading Jadi bila kita pujuk Ya you Allah know, ya Kita hmm. kena fikir Apa yang perlu kita katakan Apa yang kita perlu Tunjuk sebagai contoh Untuk memujuk Audience kita Mengambil tindakan yang kita mahu Okay so, so saya dah bagi uh, uh, Apa tu uh, Guideline kepada peserta lain Pilih satu kegemaran mereka Benda yang mereka suka Contohnya Restoran yang mereka pernah pergi Suka Mereka pernah panjat gunung Gunung yang mereka pernah panjat oh, Suka menarik Suka cantik pemenangan Benda yang uh, Makanan yang sedap Tempat pernah bercuti tu bagus. Okey. Hobi. Apa. Movie tu seronok. Uh, buku tu menarik dan sebagainya kan. Okey. Uh, lepas tu. Pujuk kita. Untuk buat benda yang sama. Okey. Uh, kalau Lofa cerita pasal mie tarik warisan. Kita oh, lah. Lepas tu akhirnya. Pujuk kita untuk pergi ke. Ke restoran mie tarik warisan. Untuk makan di sana. Sedapnya mie. Hmm. Ah. Bukan hanya bukan hanya sedapnya mi, kita fahamlah. Kalau misalnya hmm. Din berambut jenis uh, dia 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 tak kisah pasal duit. Jadi asalkan sedap, dia pergi. Ha, 100 km pun pergi asalkan sedap, kan? Duit tak kisah. Jadi janganlah cerita kat Din, Din, din. Uh, sebenarnya tempat ni kan memang murah. Berbaloi pergi. Hmm, tak kena eh. Cakap berbaloi tak jalan dengan Din sebab dia bukan kisah-kisah duit. Dia nak tahu sedap ke tak. Ha, kan? Kalau kita faham Din ni jenis tak kisah pasal harga tapi nak sedap. Dia cakap, Din, sedap Din. Memang sedap. Ha, aku makan kan, hirup sampai kering. Uh, sup dia. <laughs> ha, kan? Ha, jadi, ha, barulah Din terpujuk. Ha, jadi, kita kena faham. Apa yang kita nak katakan kepada audience kita untuk memujuk mereka. Ikut kecenderungan mereka. Ya? Yeah? Hmm. Okey. okay. Ha, jadi boleh mula fikir dan kemudiannya dalam masa lima minit kita akan mula membuat pembentangan kita. Jangan risau. ya, Jangan risau hentam saja. Okey. Jangan risau hentam saja. Ha, kita buat secara santai. Okey. Tanpa menggunakan powerpoint. Tak perlu powerpoint masa ni. Okey, Din. Kau nak pilih apa? Nak pujuk kita buat apa? Makanan. Makan. Ke jalan. Makan. Makan. Ha okey. Okey, makannya dua. Pergi ke restoran tu ke ataupun jenis makanan tu tak kisah restoran mana? Ha ada dua uh, juga. Lah. Pujuk untuk masak. Ah oh, pujuk untuk masak. Okey, ha okey, ha, okay. bagus. Ah, uh, Bonnieci Okay. Saya nak cerita pasal novel. Novel, maksudnya nak pujuk kita baca novel tu nanti eh? Ya. Yeah. Ha, jangan cakap oh bagus-bagus bagus tapi tak pujuk kita baca buat apa kan? Kita cerita pasal <laughs> bagus tu nak pujuk kita bacalah tu. Okay, Tony, nak pujuk kita buat apa Tony? ni? nak pujuk uh, kita lakukan aktiviti hiking. Hiking a uh, aktiviti uh, hiking. Ah uh, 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 jadi fokusnya hiking. hiking. Hiking ke mana saja pun boleh lah asalkan hiking. Ah uh, uh, bukannya spesifik panjat bukit ah uh, uh, tu bukit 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 XYZ. Ah uh, okay, Ah uh, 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 bukit botak lah, bukit apa. Itu uh, itu lain pula itu J jangan pergi bukit lain bukit tu ha, -ha. ha kenapa bukit itu istimewa ha itu lain nah. ya okey okay. uh, Ika nak pujuk apa Ika saya nak pujuk dia ya ha asalnya saya nak pujuk So, follow seseorang dekat Facebook ni lah ah Nak pujuk follow seseorang kat Facebook ni, Okey, bagus Haa, okay. ah uh, Fazura nak pujuk apa, Fazura? ah uh, Makanan lah punya Makanan juga? Makanan. Nak pujuk Nak pujuk pergi restoran ke oh. Atau nak pujuk Makan oh, uh, Makanan, makanan dikenan, tersebut? Uh, ni lah Nanti lah nanti Saya akan Beritahu lah makanan yang apa ni uh, Yang Nasi dadang contohnya yang nasi ke nasi prabu Haa uh, Tarikan okay. makanan untuk nanti lah nanti lah Okey Okey bagus Okey ha. Uh, kalau kita kalau kita biasa Biasa apa tu tengok chef kita masak mana-mana chef kan Ya, resepi masakan dan sebagainya Akhirnya mesti dia kata Cuba lah senang Mudah je kan? Dia tak ada Oh ini bahan-bahan dia Cara-cara dia ni ha, Dah tak ada Dia mesti kata Cuba lah kan? Dia nak pujuk kita lah Nak pujuk kita guna Resepi tu Okay, Ustaz Wadi ha, Ustaz Wadi nak pujuk kita apa? Saya nak pujuk orang Workout Work out. Wow, okay. Ha, nak pujuk kita work out. Ustaz pun seorang juga. Ustaz-ustaz kita kat YouTube ni, kan? Dia akan ajar kita, dia akan ajar kita selawat ke, tasbih ke, apa ke kan? Lepas tu, John dia kata, amalkanlah. Ha, kan? Ha, itu pun pujuk juga tu. Betul tak? Ha, ha, dia ajar kita surah ke, apa ke. Lepas tu kata, amalkan. Ha, maksudnya, dia suruh kita buat lah. Bukan dia sangat ajar aja tapi dia ajar dan juga pujuk kita untuk buat ya yeah. okey nobita nobita nak pujuk kita buat apa nobita no hello, hello. ya yeah, nobita nak pujuk kita buat apa uh, untuk tengok uh, untuk uh, tengok satu channel youtube Tengok hmm. satu ya, dia ada ya. di ya, Ah, okey ya. bagus. Okey. Lofa, ya, nak pujuk kita buat ya, apa Lofa? Ya. Alamak, kenapa sama dengan Lofa ya, ni? Dia ah, dia tak tak, tak apa? Dia nak YouTuber ha? siapa nak pinta? Oh, tak kisahlah YouTuber apa pun, tak kisahlah. Tak sama ke kan? Tak <laughs> apa, tak apa, it's okay. Alah. Okay, eh? Ah, ha, tak boleh Ah, ha, pujuk kita follow YouTuber tu. Ah, ha, kena bagi sebab-sebab kenapa ha, apa manfaat faedah kita kalau kita follow YouTuber tu kan? Ya. Yeah? Okey, nak pujuk eh, nak pujuk. Okey. Okey, bagus. Okey, kita akan mula jam 9.40. Okey, ah ha, fikirkan. Apa yang anda nak kata? Okey, jom. Kita mula. Okey, kita mula. Siapa berani untuk menjadi peserta pertama bercerita tentang kegemaran benda yang dia suka dan kemudiannya memujuk kita untuk turut serta. Den dulu. Okey, den dulu tuan-tuan. Okay, jadi uh, jom kita tepuk-tepuk untuk kita berikan uh, semangat kepada Din. Okay, satu, dua, tiga, tepuk! Okay, Din. Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Pagi ni ha. ha. saya nak menarik minat-minat tuan-tuan dan puan-puan untuk memasak ayam KFC. Uh, yeah. dia ayam KFC ni kalau kita yeah. tengok tak adalah sama macam level kat MACD ataupun kat KFC Tapi dia boleh sampai tu ras tu lah So cara masak dia senang je uh, So ada tiga cara, uh, tiga masak, uh, tiga bahan-bahan yang diperlukan So ada telur, pertama telur, telur. telur. Ayam, ayam dan juga ayam. Tepung kefi uh, So ketiga-tiga bahan ni Memang mudah dicari lah Boleh pergi kat pasaraya Yang berdekatan dengan rumah kita Aha. So insyaAllah kat kedai-kedai tu Ada benda-benda ni uh, So cara nak masak dia Pertama Ayam tu kena potong-potong-potong Basuh Aha. And then ayam ni boleh ikut Pilihan masing-masing Nak yang saiz besar ke Saiz kecil ke Macam saiz popcorn tu uh, So bila dah potong Sapukan atas telur And then Aha. Celup dengan tepung. Aha. So, dah celup-celup tu, pasal tikang, masak di dalam uh, kuali penuh dengan minyak selama dalam 5 minit. Uh, so, kalau macam yang saiz besar-besar tu, yang kita masak tu, bolehlah kita makan untuk lunch, ataupun uh, dinner ke apa. Uh, so, Aha. tapi kalau macam yang kecil tu, kita boleh buat macam, kalau nak tengok movie ke, tengah uh, training ke. So, ha, uh, training. dia macam hmm. flexible lah uh, untuk masak benda ni. Oh dah lah sekejap je sediakan bahan beli ba beli barang bahan tu pun senang dapat kat kedai lepas tu masak pun sekejap je ha. Ah. so nak tahu lazat ke tak lazat kan mai tengok Wow. Oh. Ah. Oh. <laughs> so tengah training pun kita boleh makan ah, oh, yang ah, ah, lah Sedap ah. Sedap, oh, sedap. Okay Tukung lah makan Okay Terus ada contoh. Oh, siapkan contoh. Ada okay. tester tak? Lah. Ada bila rasa tak? Bila, rasa <tinyi> dah, bila, rasa, bila rasa betul? Boleh, boleh, boleh. Tester, Hata, tester. A -a -a. Ada tester. Si <tinyi> <tinyi> ke rumah. Tester. Ha. Ada tester. Okay, lepas tu? Nah, itu je lah. Uh, so, senang, mudah, dia dapati, senang masak, 5 minit, baru makan bila-bila dia. Okay. Um. Ujungnya, kita kena ada satu ayat seruan. Ah, ha, maka tuan-tuan dan puan-puan. So, maka tuan-tuan dan puan-puan, saya -puan, -puan ha. say, kita tengah hari ini kita masak yang KFC tu. So, adikkan masa training kita boleh makan yang sama eh. Okey, <laughs> bagus. Tepuk, tepuk, tepuk. Okey, jadi jadi Din tadi, ujung tadi Din kata apa? Senang dan mudah eh. Senang dan mudah kan? Ah, ha, jadi, ah ha, bila Din kata, senang dan mudah okey ha uh, jadi maksudnya din membuat andaian ya membuat andaian kami kami di sini ya uh, cenderung untuk melakukan benda-benda yang senang dan juga mudah okey uh, tetapi kalau andaiannya kami di sini ya peserta-peserta semua adalah orang-orang yang suka berjimat jadi, hmm. tukar sikit. Janganlah kata senang dan mudah. Dia hmm. kata, Jimat. Tak payah beli KFC. Ha, tengok bahan-bahan ni semua. Kalau untuk seekor ayam, ayam RM8.50 seekor. lepas tu lagi, apa tu, tepung lah, apa-apa semua ni. Haa, cukup RM15. Cukup RM15 untuk... Ah ha, kita Betul boleh berapa? berapa pis kita dapat tu? Ha, 6 ketul, 8 ketul orang boleh makan kan? Bayangkan Aa. kalau kita kalau kita order KFC 8 ketul, ha dah RM30. RM40. Kan? Ha jadi yeah. berbaloi. Buat sendiri sila cuba. Ah ha, itu andaian kalau kita cenderung kepada benda-benda yang menjimatkan duit kita. Tapi mm. yang tadi tu Din, awak telah membuat andaian yang kami cenderung kepada buat benda yang mudah. Kalau rumit tak nak buat. Yang mudah kita nak buat. Okey? Ha hmm. jadi jadi kita a uh, terpaksa membuat andaian. Kita perlu membuat andaian apabila kita buat perhutangan kecenderungan orang tu kecenderungan macam top management kan. Adakah mereka cenderung nak jimat duit? Ha kalau jimat hmm. duit tapi kalau deadline tu terlepas sikit pun tak apa. Asalkan kita jimat duit ataupun macam mana pun kita must meet the deadline tak kisah apa berapa kosnya. Ha itu lain pula. Ha kan? Atau ha, dia cenderung kepada meeting the deadline. Ha, kos berapa? Ha, berapa lagi bekerja tambah? Kena 10 lagi. Ha, ambil 10 lagi. Ha. Ha, kan? Okay. Yeah. ni kan? Okay. Kalau kata nak 10 lagi? Ha, tak, apa, tak payah. Tak payah. Berapa hari lewat? 2 hari lewat? Ah, ha, tak apalah 2 hari lewat tak apa. Nanti aku call uh, klien kita. <laughs> Beri tahu explain kenapa 2 hari lewat. Ah, ha, itu lain pula. Kan Ya? Okay. Ah, yeah? ha, jadi kita kena faham kecenderungan uh, audience kita dan kita perlu kalau kalau betul kita kena kaji dululah kan. Tapi kalau kita tak dapat nak, nak buat kajian, kita kita membuat andaian kecenderungan mereka. Okey? Okey. Bagus Din. Tepukan, tepukan. Ada soalan ke? Saya nak tanya. Saya nak tanyalah tepung tu kena tepung KFC ke? Atau tepung apa-apa tepung pun boleh? Dia kena tepung khas KFC tapi ada beberapa jenis nama lain lah macam Adabi. Uh, tapi ada yang tepung tu ada yang macam-macam jenis juga ada yang pedas ada yang crunchy so ikut pilihan kita nak macam mana ikut pilihan, pilihan kita pilihan. macam mana hmm. ah, kalau tak nak okay. pedas ambil yang original macam tu lah. oh ada hot and spicy juga ya tepung ah, dia ada uh, ah, okey. Ah, ah, ada soalan ada soalan Benoci Tony Stark ada soalan Ben. Tanya, hmm, tanya. Yo. Uh, ayam tu dia nak kena celup air juga ke? Lepas dah letak tepung. Selalunya kalau KFC kan dia dua kali celup kan. Hmm. Dia dah letak tepung, dia celup air baru dia letak tepung balik kan. Celup air tak pasti. Selalunya telur. Ayalah, dia mula air, te air, tepung, air, tepung tu tepung kan. Okey, balik. Dia telur, tepung. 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 Kalau nak lagi lah. besar celup tepung eh uh, toleh balik lepas tu celup tepung balik. Oh, buat double layer macam tu lah. Double layer yeah. tebal eh? Hmm. -mm. Ah, okey double layer tebal. Okey. A uh, Din nak tanyalah dalam pengalaman dia sebab Din pakar dalam oh. dalam apa tu ayam KFC ni kan. Ah, uh, jenama tepung dia nama apa yang yang menghampiri paling menghampiri rasa Uh, original KFC? Setakat ni saya guna tepung jenama Bestari ataupun Adabi. Bestari atau Adabi yang yang ha. hampir lah. Ha. Hmm, uh, okay. okay. Ada soalan lagi? Lofa, Wadi? Tidak ada soalan. Okay, bagus. Terima kasih, Din. Tepukkan bukan. Okey, seterusnya siapa pula nak cuba? Fazura ke? Ha, ah, saya juga. Okey. Mazura eh? Ha. Ah, eh, Mazura. Okey, jom. Kita berikan satu tepukan. Kita sambut Benoci! Yo. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi. Salam, selamat, selamat, selamat pagi. Ok, hari ni saya nak share uh, novel yang antara yang saya suka baca lah So novel ni best, novel ni tak macam novel novel uh, lain yang ada tema cinta lah kan So ni novel dia, alamak tak nampak Tak nampak, apa dah? Novel dia, tajuk dia, kuasa terorik Zodiac ter So, uh, dia punya genre adalah thriller. Aha, okay, baik. Apa yang saya suka dengan novel ni, novel ni dia cerita pasal, uh, dia bukan sekadar thriller lah. Dia ada juga masuk family. Okay, so sinopsis untuk uh, novel ni, dia, permulaan dia, uh, dia ni anak tunggal untuk sepasang uh, orang kaya ni lah dekat satu kawasan so satu hari uh, rumah dia orang kena rompak oleh empat orang perompak so empat orang perompak ni dah uh, bunuh dan bakar family dia tapi perompak ni tak perasan yang anak tunggal ni tak mati pun masa rompakan tu dia sempat keluar so, selepas empat orang perompak ni dia dah rompak rumah uh, a budak ni diorang jadi kaya. So diorang dah separate diorang punya harta rompakan tu kepada empat orang. So diorang build up diorang punya bisnes masing-masing. Jadi, bila budak tu dah besar, budak tu nak balas dendam balik untuk empat orang perompak ni sebab dia cam muka seorang-seorang tu. Oh dia cem. Ah. Ha, dan empat orang perompak ni dia kenal sebab ini adalah kawan-kawan uh, arwah bapa dia. Okey. Okey, sebentar eh, sebentar eh, sebentar eh Benoci. Okey. Jadi untuk menjadikan pembentangan kita lebih menarik, kita pun perlu ada gerakan tangan. Ha, ah. jadi nak minta Benoci untuk angkat tangan dan mula menggunakan gerakan tangan. Okey. Okey. So bila dia dah besar, hmm. Uh, start challenge orang -orang. Uh, oh, so, dia start cari seorang-seorang daripada perompak tu tu dia balas dendam oh, so, uh, seorang ni adalah uh, eh, empat orang ni adalah orang-orang VVIP lah nah. Huh? jadi uh, dia punya motif dia akan colit dia akan bunuh live on TV oh live on TV, TV. Ha. Huh? So, dia ada masa dalam pada dia tengah develop dan di tengah uh, atur strategi untuk uh, balas dendam ni dia dah rekrut ramai anak-anak gelandangan mm. yang ada insting untuk balas dendam akan uh, segala kekejaman yang jadi kepada dia orang lah uh, so dia dah brainwash semua untuk follow dia punya kepala okay. so dia orang dapat rompak, eh dapat culik dan bunuh semua Uh, empat perompak ni Live on TV Tapi last kali End up uh, Dia akan Dia still Kena bunuh jugalah Dengan polis Kena tangkap ah. Sebab dia salah Dia salah Strategi kan Last kali sebab uh, Dia pun plan Lepas dia dah habis Bunuh empat-empat empat orang uh, Penculik dan perompak tu Dia memang nak serah diri pun Sebab dia dah puas hati kan So kalau kata uh, Malas nak baca novel ni kan Tuan-tuan uh, juga Boleh google dek, uh, Boleh search dekat youtube filem Tajuk dia KL Special Force Novel ni dah difilemkan dah So lagi senang Aha. nak tengok So cerita ni menarik Dia tak banyak Orang kata apa tak perlu stress lah nak tengok cerita ni ataupun nak baca novel ni sebab dia just straight forward je so novel ni saya suggest siapa yang suka membaca boleh baca dan nak releasekan tension kan kerja baca novel kita duduk dalam dunia lain kejap so novel ni best menarik dan dia uh, Penggunaan ayat dia mudahlah untuk difahami. Dia tak guna ayat-ayat sastra sangat. Very straightforward. Itu saja. Daripada saya. Okay Very bagus. Right. Okay terima kasih. Tepukkan, tepukkan. Ada so, soalan ke untuk untuk Bonucci? Apa nama filem tadi? KL Special Force. KL Special Force. Oh. Onim Melayu. Orang oh, Melayu uh -huh. eh? Ah novel Melayu. Penulis penulis novel ni Amirul Idham. Oh, kalau ada. pengarah KL Special Force tu Syafiq Yusof. Oh, oh ada Aslan ha dia asal Yusof anak Aslan Yusof Ada adakah uh, apa tu buku ni masih dalam dalam cetakan? Uh, masih lagi kalau saya Google masih dijual lagi lah online. Oh, online jual, lah. Ah berapa harga novel tu? 14. RM14. Berapa hari boleh novel. habis tu? Harga novel RM22. Oh RM22. Ha. Ah. Berapa hari boleh habis novel tu? Tebal tak? Uh, tebal juga kalau betul-betul baca dalam 2-3 hari habis tu. Tapi kalau Tapi... rasa nak baca relax-relax oh. boleh makan seminggu juga. Tengok, tengok balik novel tu. Tengok balik tepi je tepi dia. Tadi macam tadi tu. Macam tak dibaca pun novel ni. Eh, dah baca dah. Tak ada kesan, saya... tak ada kesan. Tak, tak ada kesan. Tak dibaca pun. Orang baca yang ini. menghargai buku, dia tak tak jadi rosak buku dia. Oh, dia hati-hati nak bawa buku tu remain. Itu bezanya uh, orang bukan baca baca dia. membaca, membaca. Pun tepi ni pun saya seletik. Putih <laughs> ada seletik. Ya oh, Allah. Okay. Cuma novel ke novel ni je? Semua novel. Dia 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 kena faham ada orang hobi dia dia kata hobi dia membaca novel kan? Tapi bila kita kata apa novel tak heau baca, entahlah tak tahu apa. Hobi dia bukan baca novel, hobi dia beli novel. Ada. Ah, <laughs> ha, dia kena beza hobi beli novel dengan hobi baca novel. <laughs> kan? Ha. harapnya kita dalam kategori hobi baca novel dan baca buku bukannya hobi beli buku. <laughs> okay. Tapi best. Boleh-boleh ha. try baca. Okay, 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 okay. Sebentar eh. Okay, yang pertama sekali bila kita nak cerita tentang movie ataupun nak cerita tentang buku, Janganlah cerita bagi semua jangan ceritanya akhirnya dia mati ke tembak. <tuk> <tuk> salah strategi G. <tuk> kan, aku dah tak payah tengok lah tak payah baca lah kan semua je kau dah cerita dah. Okay, okay. sebenarnya uh, nak nak pujuk orang baca sesuatu judul buku ataupun sesuatu tajuk movie kita tak cerita sepenuhnya semuanya. Yang hujung tu tadi tu. Ianya mudah dibaca. Senang ni saya nak baca. Ah ha, kan tak berat pun. Bukannya macam uh, kita nak baca A, buku A sama Said ke. Ha kan? Dia senang dia nak baca. Ha, lepas tu menghilangkan stres. Ha, masa tu saya baca saya tengah stres. Bila saya baca hilang stres saya. Seronok dia baca. Ha kan? Mudah nak baca. Buka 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 dah habis dah. Kan? Ah, hmm. kan. Okay. Lepas tu saya pun suka sebab mengajar saya tentang strategi. Saya memang kagum dengan watak utama dia, cara dia berfikir, mengatur strategi. dan saya pun ada menggunakan strategi yang sama merancang untuk bunuh bos, tak kan? <laughs> Okey. Ha <laughs> jadi maksudnya kita pun ada belajar sesuatu kan. Nah, ha, jadi nak mencapai kejayaan perlu ada rancangan terperinci seperti watak utama tersebut kan. Dan kita juga jangan salah strategi. Ha, pengajarannya juga kerana salah strategi watak utama telah terbunuh. Ha, jadi itu pun mengajar saya untuk berhati-hati untuk memilih strategi. Ha, jadi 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 itu sebenarnya yang menjadi pujukan kepada kita. Bukannya jalan cerita tadi dia kurangkan jalan cerita sinopsis saja tapi jangan cerita sampai habis. Okey. kesudahan dia apa biar tergantung. Kita baca. okay? nak tahu kesudahan dia. Lepas tu ah citalah mudah dibaca, saya senang baca. Saya belajar strategi. Saya ini saya itu kan. Air eh, sekali betul belilah kan. Belilah. belilah. masih lagi boleh beli dekat online masih ada lagi. harga dia RM22. Ah itu pun a memujuk jugalah eh. Okey gerakkan tangan mula-mula tadi tidak ada lepas tu bila saya kata mula gunakan gerakan tangan ah baru ada menggunakan gerakan tangan ya jadi peserta yang seterusnya saya harap anda semua akan menggunakan gerakan tangan anda apabila anda menyampaikan apa-apa pembentangan sama ada secara online atau pembentangan secara langsung di depan orang. Bukannya zoom eh. Ha, Dua-dua pun memerlukan gerakan yang tangan. Lebih-lebih lagi apabila kita menggunakan aplikasi seperti zoom. Kerana bila kita buka zoom, kita tengok galeri kita ada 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 tujuh orang, ada sepuluh orang, dua puluh orang kan. Jadi bila ramai kat galeri, penuh galeri kita tu, Maka petak kita tu kecil je Melainkan kalau dia spotlight kita Kalau dia tak spotlight kita Petak kita kecil antara yang ramai-ramai itu Jadi Penting kita guna gerakan tangan kita Supaya orang tahu kita yang bercakap ha, Dia tengok oh yang tak gerak tangan tu dia lah bercakap ha, Dalam petak kecil tu kan Ya, Kalau kita tak gerakkan tangan Kita pun sama macam orang lain cakap macam ni je kan Jadi Orang oh, dia pun tak tahu siapa tengah bercakap ni Ha kan semua macam tak ada bercakap kan? Ha tapi dengan suara. Ha itu sebabnya kita kena gerak-gerakkan tangan kita supaya orang boleh mengecam dan mereka pasti kitalah yang sedang bercakap. Gerakkan tangan ya. Eh? Itu pertama. Yang kedua, gerakkan tangan kita membantu kita untuk menarik tumpuan audiens kita. Kerana saya kata semalam kita menerima lebih banyak maklumat melalui deria penglihatan daripada deria pendengaran kita. Ha, contohnya lah, kalau kita tengah tengah online macam ni, tiba-tiba ada kucing lalu kan? Kucing kita lalu. Kita tengok. Apa sih tengok? Pasal benda lalu kan? Ha, nak tengok kucing ke tikus ke kan? Oh, kucing aku kan? Ha, kan? Ataupun masa kita kat kedai makan tak, Din? Kalau so, kita kat kedai, makan, kan? Kena kat kedai makan... Uh, Ah uh, tiba-tiba ada perempuan lalu sebelah. Kok. Kau... kau tengok kan? Kau hubung tengok line, tu... cover line. Cover line Kau tengok tu sebab apa? Uh, apa ni macam benda lalu. tengok apa dia. <laughs> Jawapan tu betul. Ha, tengok benda tu lalu bukan tengok sebab perempuan lalu eh. Mm -hmm. Ah ha, sebab saya pun selalu cakap dengan bini aku. Tengok apa tu? Allah, benda lalu. <laughs> Aa, jangan cakap perempuan lalu, ha, naas kau Kalau dengan bini cakap perempuan lalu kau tengok Siap kau, ha, tertengok -ter ha, benda lalu ha, ha. <tuh> jadi, jadi kita ni, mata kita ni Memang akan uh, tertarik apabila ada benda yang bergerak-gerak Sama juga, jadi kalau kita nak audience beri tumpuan kepada kita Maka kita pun perlu bergerak-gerak Tapi kita ni online ni apa benda nak bergerak-gerak kan nak kan nak gerak jongket bulu kening tak <laughs> apa dia nak buat kan ha, tak boleh gagak. jadi apa yang kita gerak tangan kita je lah ha, itu yang kita kena gunakan gerakan tangan kita untuk menarik perhatian okey ha, jadi harap lepas ni peserta-peserta yang seterusnya akan menggunakan gerakan tangan angkat dan juga gerak-gerakkan tangan kita. Biar nampak dalam frame tu tangan kita juga gerak ya. Ha, biasakan diri kita menggunakan gerakan tangan apabila kita bercakap, memberi taklimat, membuat pembentangan, menyampaikan ucapan dan seterusnya. Okey. Bagus. Terima kasih Bonochi. Siapa seterusnya nak mencuba? Siapa seterusnya nak mencuba? Siapa seterusnya nak mencuba? Come on. Fazura nak cuba ke? Ah, bolehlah. <laughs> boleh. Okay. Boleh. Ah. Uh, Fazura okay. nak cuba. Okey, Fazura. Okey, tuan-tuan dan okay. puan. Okay, yeah. Okey, satu tepukan istimewa bagi Fazura. Yeay. <laughs> Okay, okay uh, masuk. Ya. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum puan-puan. Selamat pagi. Okay, hari ni uh, saya nak berceritakan berkenaan dengan makanan lah kiranya iaitu uh, nasi kerabu. Siapa pernah makan nasi kerabu? Nah, <laughs> uh, okay. Ada ya, yeah, betul. Ada ya yeah, pernah. Uh, okay, So saya uh, apa ni nasi kerabu uh, memang yang famous lah ah uh, term di Kelantanlah ke? Uh, uh. Okeynya siapa yang uh, pernah pergi ke Kelantan? Okey, kejap uh, eh Fazura. Ya, ya, ya Fazura. Okey. Ah uh, sekarang ni <laughs> kita nak kita tengok Fazura ni kan. Nampak parah idol kau tengok tengok saya ni. Ah <laughs> uh, tengok tengok saya cakap macam ni kan. Ah uh, jadi yang ini kan kurang menariklah Fazura? Ah uh, okey okey. Ah uh, boleh tarik. Uh, okay. Lepas tu ah tangan tu Gak. ah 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 biar biar ah, nampak. Okay. Biar ah, ah eh. okey, Bagus ah, menarik kan? Okey. Hmm. Okey terus. Apa ni? Ah uh, okey berkenaan yang nanti kerabu uh, macam ah. saya kalau saya balik Kelantan uh, tempat uh, kampung saya lah. Uh, saya pastikan uh, saya memang akan pergi satu kedai ni ah uh, nama dia uh, kedai Lili kedai Mimi. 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 Lili. Lili. Ah, ha, lili. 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 lili, Lili, Lili. Lili, L I L I, ya, Lili. L I L I, L -I N I. L I N I. Oh, Lili, lini. Lini. Lili, Lili. Oh, ah, kedai ah. Lili. Okay, kedai ah, Lili. Okay. Ah. Memang kedai tu memang saya selalu akan pergi. Sebabnya uh, dia memang macam-macam nasi kerabu dia tu dia dihidangkan macam-macam uh, lauk, lauk pauk. Dan Aha. dia famous dengan um, sambal uh, ala golok. Ala golok tu, uh, kini sambal dia tu ber, berbagai-bagai sambal. Bukannya satu sambal, uh, contohnya sambal ikat, dia ada sambal tumis, uh, dia dicampurkan juga sambal um, kini... Uh, dia banyak dah sambal lah pelbagai sambal bukan hanya satu je sebab itu dia dipanggilkan uh, dia nasi kerabu sambal tumis uh, ala golok uh, so uh, lauk pauk ni memang banyak uh, ni, contohnya ada daging uh, bakar ayam panggang Aha. Uh -huh. uh, okay. So kalau nasi kerabu yang komplit Dia mesti kena ada uh, kerupuk, kena ada bawang putih Yang jeruk tu kena ada a uh, lada Aku uh, kemudian a uh, kita pilihlah a uh, pemuda lauk yang kita nak ayam a uh, daging bakar ke kami bakar ke ayam panggang ke a uh, kiranya uh, apa ni boleh pilihlah dekat kedai dia tu Uh, memang sesiapa nanti dah boleh melintas negeri nanti bolehlah cuba pergi ke kedai dia di Kota Baru boleh uh, google uh, kedai ni L-I-N-I-E-Y okay. Dia buka uh, pagi Tak silap saya pukul 8.30, pukul 8 macam itulah Sampai tengah hari, memang uh. ramai uh, apa ni Orang pergi Ke tempat uh, kedai dia, selalu Beratur panjang lah uh, Tapi memang dia famous, kedai dia famous Dengan nasi kerabu uh, okay. Jadi uh, Boleh cuba uh, Memang nasi kerabu dia sedap Lazat uh, Untuk nasi kerabu Kerja dia orang lah ha. um, Okay <laughs> okey, boleh Okey, satu tepukan kepada Pak Zura Tepuk Okey, Ada soalan Kedai apa nama uh, Kedai Lini L-I-N-I-E-Y L-I-N-I-E-Y Lini Ah, Lini. Nah, okay. Nasi Ah, Teman mana tu? Kelantan dekat uh, Kota Baru uh, area Kota Baru tu dekat uh, okey uh, <laughs> ya tawanya. Uh, okay lah. Kalau kalau oh, nak okay, sini boleh merintas negeri nanti kalau nak bercuti di Pantai Timur ke Kelantan tu bolehlah cuba <laughs> cuba nak dibawa anu. Kalau makan ramai-ramai dapat di sana tak? Ha? Huh? Oh, kalau makan nama-nama uh, dapat risau su lah. <laughs> <laughs> kalau, kalau, kalau bagi nama, kalau bagi nama Cik Fazura boleh dapat diskaun. <laughs> <laughs> dengan Fazura lah. Apa pergi dengan dia sekali lah ya, tu. Pergi dengan dia sekali lah ya, tu. Okey. Jadi, uh. jadi. yang ini, what is the what is the selling point here actually? Apa selling point dia? Banyak lauk ke? Ianya rasa asli ke uh, ataupun murah ke ini, apa sebenarnya uh, dia uh, dia adalah disebabkan dia menggunakan sambal ala golok itu kepada ah. sambal uh, macam sebelum ni kalau kita makan nasi apa yang biasa dia ada satu sambal je. ini dia banyak sambal itu oh, dia banyak special. sambal banyak sambal ah, sambal ah, dia ada sambal sambal kelapa sambal ikan ah, sambal ah, dengan sos ikan bilis kalau kata panggil butulah kan ah. so dia banyak ah, sambal lah dia dah campur semua sambal ah. itu yang special ah, yang dia special lah baru nak cerita tadi tak cerita kau saya tak tanya tak cakap pun <laughs> akan. Ha, ha, bawa cakap. Ha, jadi patutnya itu tadi, kan? Ah ha, okey. Ha, saya nak mengajak anda semua ke kedai restoran Lini untuk makan ha, nasi kerabu ya yang paling istimewa kerana dia ada menyediakan pelbagai sambal. Ada sambal kelapa, ada sambal golo, ada sambal apa lagi tu kan yang dengar cakap tadi kan? Ha, jadi ha. berbeza kedai lain tak ada. Kedai lain tak ada. Kedai lain satu sambal je. Yang ini banyak sambal. Kan? Ha. Dan di sini pula, uh, kalau kita gunakan PowerPoint, uh, PowerPoint memainkan peranan juga lah. Ambil gambar lah. Tunjuklah gambar yang banyak sambal tu. Haa. Uh Ha, -huh. kan? <tik> tengok ni, tengok ni. Ha, banyak Mari sambal. <tik> <dia. dia. tik> ada tak nampak. Ha, okay, tak nampak. Okey, tak apa. Tak apa. Ah, ha. jadi, jadi maksudnya, maksudnya kita boleh menggunakan PowerPoint untuk tujuan menunjukkan kepelbagaian sambal yang menjadi tarikannya. Ya. Okey. Ha, jadi janganlah cakap pula. Pergilah ke sana. Dekat. Ha, jadi, <silence> jadi, jadi ini memang tak sesuai dengan kita. Sebab bukan je dekat kan. Ha, jadi tak, tak adalah sesuai dengan kita kan. Ha, sebab pasal ianya tidak dekat. Jadi jangan sebut pasal dekat. Ini tarikannya adalah sambal yang banyak. Jadi pada orang yang nak nak, nak cuba, kita boleh kita boleh kata ianya rasa asli autentik. kan? jadi jadi yang kat KL ni tak autentik. Yang kat KL ni dah macam campur dah. Kau kan? Ada nasi kelabu rasa bangla ada. Nasi kelabu rasa orang perak ada. Nasi kelabu rasa. Oh. Ha, kan? betul macam macam sekarang kedai-kedai mamak pun jual tom yam. Apa benda kedai mamak jual tom yam? Kan? Ha. <silence> jadi itu tak autentik tu. Itu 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 jadi tom yam rasa mamak atau tom yam rasa bangla jadi kan. Ha kan? Kita nak yang yeah, autentik. Ha nasi kabu rasa macam asalnya di Kelantan kena pergi ke Kelantan. Ha dan tepatnya pilihan banyak-banyak nasi -banyak, kabu jangan pergi balik pergi yang ini. Ha restoran ini. Ah, jadi kita nak, nak Salah satu masalah. famous lah. Ha, uh, okay. Ya, yeah, okey. Ya, yeah. ah, tapi kalau tarikannya Insta Insta famous, ah, kalau awak ni suka nak ambil gambar lah apa semua nak jadi Insta famous ke, suka tempat-tempat yang viral, ah ini tempatnya. Ah, tapi tapi bukan bukan angle-nya bukan viral kan. Angle-nya adalah ianya authentic banyak jenis sambal dan lauk-lauk dia kan. Ya. Yeah. Ha, okey. Bagus, Fazura. Aku betulkan sikit je, Eh. Okey, bagus. Tepukkan, tepukkan. Okey, seterusnya siapa lagi? Terima kasih, Fazura. Lini. Lain kali saya pergi sana, saya nak pergi, ya. Restoran Lini. Okey. Ya, siapa pula? Siapa nak cuba? Ika ke? Nobita ke? Wadi ke? Ustaz Wadi? ha, uh, uh, saya cuba. Okey, Ustaz Wadi. Okey, okay, okay, jom okay. kita berikan satu tepukkan istimewa. Kita mengalu alukan Ustaz Wadi Anwar, tepuk. Okay, uh, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Salam. Uh, yang saya hormati uh, tuan pengurusi, Captain Jack Sparrow, dan tuan-tuan uh, dan puan-puan para hadirin sekalian. Okay, uh, sebelum saya masuk ke topik kita uh, untuk workout ni saya nak uh, bagi sedikit pengenalan introduce uh, saya Wadi Anwar saya ada satu tim yang mana kita uh, mengajak uh, rakyat Malaysia ni untuk untuk memulakan hidup sihat uh, sebab kalau kita tengok sini uh, utusan Malaysia ada mengeluarkan uh, berita iaitu satu daripada dua rakyat Malaysia gemuk uh, yang ni tangan di... lepas tangan lepas gerak-gerakkan. Tangan tu macam ni tak tak gerak tangan. Eh, ini nampak tangan tapi tak gerak. Kita nak nampak dan tak gerakkan tangan tu Jadi lepas. kan? satu daripada dua rakyat Malaysia gemuk. Yang ni ha. dikeluarkan oleh utusan pada 9 April tahun 2000. Saya rasa saya, rasa Ustaz Wadi janganlah kata gemuk kecil hati orang. betul. Tak sempat saya tengok. Obis, obis, obis. Obes, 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 ah. Or best. Or best, ah obes, ah obes, obes. Okay, satu daripada dua rakyat Malaysia obes. Okay. Ini dikeluarkan pada 29 April tahun 2021. Ah. Ha. Okay. Kalau, kalau ikut, ikutkan satu daripada dua rakyat Malaysia ni yang dia, obes ni, kalau kita tengok population ikut Google, Malaysia ada 32.7 juta rakyat. Betul. Kalau kalau half daripada 32.7 juta ni adalah 16.35 juta rakyat Malaysia yang obes. Ya Allah besarnya nombor tu. Ha, rakyat dia yang baru terima vaksin pun baru 14 juta. Ni 16 juta <laughs> yang obes. Ha melebihi angka yang telah divaksin. <laughs> ha itu kelas sekali ikut uh, population yang Google keluarkan. Ha. Uh -huh. Okey. Uh, tu kita masuk Ay, pada dia punya topik boleh uh, tukar. okay. Okay. Uh, tim kami uh, untuk menggalakkan rakyat Malaysia start uh, bersenam. Uh, tim kami ni uh, ada di sekitar uh, ada lima lokasi sekitar Puchong, uh, Saibangan, Bangi, Putrajaya, Cyberjaya. Uh, di mana kita dah select uh, gym Uh, gym yang terpilih untuk yang kita mudahkan kita punya usaha bersenam uh, dia punya bulanan punya yuran pun tak tinggi RM50 saja sebulan untuk gym. Pastu a uh, untuk kita punya apa kira, kira macam PT personal trainer, personal trainer kita charge hanya RM70 saja sebulan. Uh, itu uh, untuk seminggu 3 kali uh, sesi training So maknanya kalau tiga, seminggu tiga kali ada tiga, enam, sembilan, dua belas Sebulan ada dua belas kali sesi training Sesi, sesi training tu merangkumi sejam ataupun sejam setengah uh, apa, Sepanjang sesi, satu sesi training tu Okay then uh, untuk tu juga kita bagi consultation uh, percuma maknanya kita akan follow up dengan klien-klien kita mana yang subscribe kita punya service kita akan uh, follow up tanya dia makan macam mana, diet macam mana, bersenam macam mana Uh, ha, waktu tidur macam mana, rest macam mana, ha, rutin harian macam mana, kerja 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 duduk je ke ataupun buat kerja berat ke, kerja kasar ke, ha. kita kena follow hari-hari. Itu ha, kita punya service lah, kita macam macam value added. Ha, value added dari kita punya service. Ha, waktu training kita Flexible, Itu terpulang kepada kita punya customer, client. Dia nak training pagi ke, ha, before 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 lunch ke, after lunch ke, after, before dinner, after dinner tu pulang uh, tu pulang kepada klien uh, mengikut kesesuaian cuma kita galakkan uh, malah, apa? tu? training tu start paling paling apa setidak-sidaknya setengah jam selepas makan kalau ha. dia breakfast pukul sembilan, ya, setengah ke atas baru boleh masuk start pukul tu ha. kita akan customer lah Okey, ha. uh, pada ha. tuan-tuan perempuan yang berminat berminat dengan servis yang kita provide ni Uh, boleh uh, tengok kita di Facebook dengan IG uh, jom mulakan senaman uh, tu IG dengan Facebook uh, Facebook dengan IG Instagram kalau nombor telefon adalah 012 345 6789 call saja nanti kita akan ada admin yang akan uh, deliver kalau puan-puan duduk sekitar pucung ke apa dia akan divertkan kepada team trainer kita dekat sana Nah, itu saja. Ada apa-apa persoalan -apa ke ada apa, apa cadangan ke yang uh, datang pertuan perempuan kita hargai dan kita akan cuba menjawab sebanyak mana yang boleh lah. Kalau saya tak dapat nak feedback, saya akan simpan soalan tu. Saya akan tanya yang mana yang bertauliah untuk uh, menjawab balik soalan tu. Okay. Saya, saya ada satu soalan. Uh, adakah kita jika kita melanggan perkhidmatan ini, kita ada pilihan untuk memilih jenis-jenis uh, Aktiviti ataupun kita kena ikut je aktiviti yang telah dijadualkan uh, Contohnya kalau saya, saya cenderung kepada berlari, jadi macam mana? Okey, untuk jenis-jenis senaman, kita uh, teng tengok pada klien Dia lebih dia minat ke mana. macam tadi uh, Cik Jack Spiro maklumkan uh, Minat tengok kepada uh, berlari iaitu kardio So kita ah. akan uh, assignkan uh, trainer yang lebih cenderung ke arah kardio. Mungkin dia akan masukkan uh, selain kardio, mungkin mereka akan masukkan HIIT, bodyweight uh, body weight punya. So dia tak adalah ke arah weightlifting. Kalau yang main weight, kalau yang berminat nak masuk bodybuilder ke apa, kita ada trainer yang ke arah tu. Ah, okey. Jadi boleh pilih eh. Ya? Tak boleh pilih okay. tak ada masalah. Okey. Lagi lagi? Oh, ada ada, ada. soalan? Ya. Yeah. Uh, apa nak ustaz uh, kira kena ini dia include sekali untuk menu ke kau memang workout saja? Me Maksudnya dia ada bagi list ke menu kita planning menu untuk apa uh, ni? Ke okay. untuk workout semata-mata? Planning uh, menu kita tak uh, tak ke arah tu sebab kita tak ada specialist ke arah nutrition. Cuma kita boleh advise kan mana-mana uh, uh, diet uh, planning yang buat uh, online punya delivery ke uh, kita ada tak silap saya ada easy easy diet punya website kita boleh refer situ kita boleh ikut menu yang dia bagi situ untuk kira kita punya calories uh, cuma kita akan jaga uh, kita akan jaga calories tu just macam Rafli uh, roughly lah kita tak adalah macam easy diet tu dah kena kira okey uh, berapa gram dada ayam, kelas dia banyak ni, berapa gram ni banyak ni Jadi tak sampai tahap macam tu uh, Untuk uh, nutrition, kita tak uh, provide kita akan uh, kita recommend je mana mana yang uh, boleh diakses yang terdekat dengan uh, lokasi kita punya klien dengan term customer lah. Oh. Okay, ni sama atau bersaing dengan khidmatan yang disediakan oleh uh, Kevin Zahari, program Kevin Zahari? Uh, kita kira macam tu adalah kita punya great punya bersaing lah. Uh, sebab kita pun tahu kita bersaing juga dengan gym-gym uh, uh, international Uh, fitness first, celebrity fitness, uh, chi fitness. So kita memang antara bersaing-bersaing lah. Tapi bersaing saya sehat lah. Sebab kita nak sihat kan? So, bersaing dengan sihat, sihat. <laughs> <laughs> <Bersaingkan laughs> sihat sebab kita nak sihat. Bersaing dengan sihat sebab kita nak sihat lah. Bagus ni? tu. Bagus tu. Bagus tu. Bagus tu. Bagus tu. Bagus kau Macam mana? Aku tak dah berapa lama eh? Macam ni? mana Syahat? Dah berapa lama uh, apa nama team training ni? training ni, training ni kita baru tubuhkan lima tahun lepas uh, semua masa tu kita baru start dekat area Putrajaya dengan Cyber so kita dah aa, expand ke Bangi, si Kemangan dengan Buchong so insya Allah kalau berkat doa tuan puan kita boleh expand lagi ke negeri-negeri lain lah so sekarang okay. kita bakal lebah kelang je okay, saya nak tanya, adakah kita ada pilihan uh, uh, ad ad diberi pilihan uh, fit, apa personal trainer kita? Sebabnya contohnya kan, kalau saya kan, saya hmm. saya kena ambil yang personal trainer yang lelaki. Nah, saya kalau ambil personal trainer perempuan. Uh, okay, kalau untuk saya tak ada masalah. Uh. Kita, ada, kita, ada, kita, ada, kita, ada, kita ada kita ada kita ada ada lelaki dan perempuan untuk uh, apa untuk spesifik specific punya jenis senaman. Kalau cardio kita ada lelaki perempuan, kalau main weight kita lelaki perempuan. Maksudnya, ada maksudnya saya boleh pilih. Saya nak lelaki, nak lelaki. Lah, okay. Betul, kita akan bagi pilihan hmm. uh, ikut uh, pilihan customer nak pilih yang mana Kadar bayar sama je tak berubah Okay, bagus tu susah tu kalau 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 mati <laughs> aku <gul> Personal trainer perempuan mati aku <laughs> ya, yeah, Tapi kalau kalau ambil <gul> yeah. trainer perempuan tak salah Sebab yeah. kita akan rasa time tercabar kalau ambil trainer perempuan Sebab kenapa rupa dia boleh buat kita tak boleh buat nah, Kita akan tercabar kat situ okelah okay aku bagi, aku bagi nombor bini aku <laughs> Kenapa cakap kat bini aku? <laughs> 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 satu lagi sebelum saya lupa. Uh, sebelum saya lupa, uh, kalau mungkin ada soalan untuk tanya tentang soal soalan yang zumba ke yang dancing dancing punya kelas satu kita tak provide. Tu kita kena ambil straight lah. Kita mau nama. Ya yang jadi zumba-zumba semua tu tak ada lah uh, uh, kelas-kelas yang macam uh, satu trainer ramai-ramai uh, dia punya trainee tu tak kita ambil kita ambil one to one session One to one. Okay, bagus. Soalan ada soalan lagi daripada orang lain? Boleh masuk KKH tu. Okay, apa tu KKH tu? Ha? Kelab kaki tangan high tech. Kelab apa? Kelab apa high tech? Kaki tangan high tech. Kelab kaki tangan, kaki tangan. Kaki kaki tangan high tech. Kaki tangan lah. <laughs> Tu ada... Okay. Kat Lopa, HR Ah, <laughs> okay, ada ada satu perkara ya. Okay. Jadi yang ini sebenarnya uh, jenis pembentangan yang begini uh, baik jika kita mulakan dengan satu masalah. Masalah. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, ramai orang nak sihat. Ramai orang nak kurus tetapi ada masalah. Kerana mereka tidak ada dorongan untuk terus melakukan satu aktiviti sukan ataupun untuk uh, mengikut diet. Ya, yeah? uh, dia kalau seorang-seorang memang tak buat hari ada hari buat ada hari tak buat ada hari buat ada hari tak buat dalam lama ada hari buat ada hari tak buat. Ada hari, <laughs> tak buat ada hari tak buat ada hari tak buat ada hari buat betul lama ada hari buat ada hari tak buat tak buat tak buat tak buat tak buat buat lama tak buat langsung tak buat <laughs> langsung ah jadi oleh kerana oleh kerana masalah ni penyelesaian ya kita memerlukan satu program yang bersistematik dan juga ada personal trainer Ah, yang akan menjejak progres kita, kemajuan kita dan juga yang, uh, yang yang boleh memberi dorongan kepada kita. Jadi program ini uh, yang akan saya bentangkan sebentar lagi membantu orang-orang uh, yang menghadapi masalah yang sedemikian. Ha, jadi kita cerita dulu masalah dia. Ah ha, kan? Ha, nah, ini tu tiba je. Oh, kita program ni kita ada personal trainer lah. Kita ikut kita jejak lah. Kita rekod lah apa tu kan. Jadi ini menyelesaikan masalah apa ni? Ha, kan? Cerita masalah dia. Ha, masalah dia orang yang yang nak kurus, nak sehat tetapi tidak ada cukup dorongan dalaman untuk uh, follow that program. Uh, untuk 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 buat sendiri. Untuk buat sendiri. Dia tak boleh buat sendiri. Ha, dia gagal. Kan? Ha, jadi program ni sesuai untuk tu. Ha, dia cerita, berapa kita cerita intipati program tu? Ya? Yeah? Ada personal trainer lah, ada apa lah. Uh, ya yeah? ataupun ada orang uh, dia nak dia dia nak dia nak join gym. Uh, kan? Tapi masalah dia masa tak sesuai lah, mahal lah, sebulan kena bayar RM200 lah, apa semua kan? Uh, jadi ada masalah dia. Uh, jadi yang ini satu program yang fleksibel. Ha, uh, kan? Ikut masa bila nak buat Boleh deal dengan personal trainer Lepas tu murah Hanya RM70 sebulan uh, kan? Ha jadi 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 apa dulu masalah dia cakap dulu kat, kat awal tu permulaan tu masalah yang kita hadapi nak sihat tapi apa masalah dia kemudiannya ha, baru kita tunjukkan program ini yang membantu ha jadi orang beli solution eh. ingat eh orang tak beli produk orang beli solution ya yeah, bila kita jual sesuatu eh people don't buy product people buy solution people don't buy service people buy solution kan samalah hmm orang tak beli server, orang beli solution. Ah, ha, server tu guna untuk tak apa kan. Ah, ha, kan? Kau edak tu kotak kosong kan ya, server tu. Ha, kan? Bukanlah kotak kosong, just kotak je lah kan dengan alat-alat kat -alat dalam. Tapi apa sebenarnya Ah, ha, solution dia? Ha, kan? ha, jadi server tu ada tempat kita menyimpan data Betul, dan sebagainya. Apa dia? Apa dia? Ah, ha, okay. Ah, ha, jadi jadi People uh, buy solution. Jadi macam right? kita. Siapa cakap tadi? Oh, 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 oh. Ada cakap. Lupa cakap apa-apa ke Lupa? Oh, suara putus. Oh, suara putus. Oh, suara putus. Okay. okay. Saya yeah, dengar okey je. Ah, <coughs> itu itu uh, masalah lain kat sana. Eh. Okay. Ah, jadi, people buy hmm. solution. People don't buy product. So, how do you how they position your product and service as a solution, kena kenal pasti dulu masalah. Baru kita boleh tunjukkan produk kita, khidmat kita sebagai satu penyelesaian kepada masalah ini. Tapi kalau kita tak kenal pasti masalah, kita terus cakap, kita punya produk buat ini, buat ini. Ini apa benda kan? Kan? Apa benda kan? Ha, ya? ha, so people buy solution, tapi kena kenal pasti dulu satu masalah ha, baru kita boleh tunjukkan ha, ini penyelesaian kepada masalah ini. Okey, tolong belilah, tolong langgan. Ha, macam tu. Okey? Bagus. Ha, gerakan tangan mula-mula tak ada, mula-mula macam ni je kan. Ha, tapi bila suruh gerak-gerak, mula, gerak, -gerak, ha, mula -gerak, gerak macam ni ha, lagi menarik bila tangan tu bergerak-gerak. Okey, bagus. Ustaz Wadi, tepuk kan. Ini, ini, ini ni pembatan olok ni, olok-olok ke benar ni? Eh? eh tak, olok-olok je tak, tak, Olok-olok, ingat benar Buatlah Bagus tu. Doakanlah no, uh, ada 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 tapi tak tahu bila nak start. Ha. Uh, <laughs> Ingat betul. Tapi Wadi kan pernah buat dulu kan? Uh, tak, saya oh, think, uh, okay. uh, oh. tak tak uh, suka je. Dulu uh. rasa orang Cina tu saya tak suka je. Tak ada pun. Uh, orang kata orang kata don't wait for a good time to start because anytime is a good time. <laughs> kan? Uh, anytime is a good time. Macam <laughs> saya nak pergi lari lah. Ya? Oh, panas lah. Hujan lah Sampai bila tak lari Jadi anytime is a good time Pakai kasut lari je <laughs> kan? ha, Jadi <laughs> jangan kata Nak tunggu Nak tunggu cuaca baik lah Tunggu tak hujan lah Tunggu redup lah apa tu. Hmm, tak lari je tu Okay Ada ada nak start itu Tapi pandemik ni Gym semua tutup Sayang, tak. Macam yang tadi tadi juga. Ha. Tapi kena pakai gym ke? Kena deal dengan gym juga? Ke tak ya? Saya saya prefer gym sebab kalau gym ni dia satu tempat tu ada semua kalau nak main cardio boleh ambil treadmill nak main weight ada weight kalau nak main yang machine ada machine nak buat HIIT ada uh, ada apa mat tau oh. ha, semua ada so dia yeah, tu tu lengkap so tak perlu kita jadi mungkin mungkin orang tu dia lari mungkin setengah jam je dia boleh lari tapi kalau pergi jogging luar uh, jogging setengah jam Lepas tu dah tak buat apa dah so, tapi uh, mungkin jogging bawah dia dah penat tapi apa body masih ada tenaga so boleh buat lain jadi, kalau kat gym tu saya lagi saya pergi gym lah. Ha. Okay. Tapi tapi kalau kat menara tu dekat je lah You're fitness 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 first kan dekat sebelah tu kan? Dah tutup dah. Ha, uh, dah tutup. Cik fitness. Tutup. Kan? Ha, tak batu buka dekat uh, Damen tu, Cik Fitness. Hmm. Dekat Samit dah tutup dah. Oh, dah tutup dah. Ha. Dekat Taipan dah tutup dah kan? Taipan dah hmm. tak pasti. Celebrity. Celebrity, Taipan. Yeah. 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 Ha. Taipan celebrity. Yeah. Masalah saya pula kalau kalau dulu saya ada lah big gym kan. Habis tu bayar tak ada bulan je. Sebabnya malas lah, tapi jam lah apa semua. Jadi akhirnya saya buat tulisan, saya pilih berlari. Sebab berlari, kasut je. Pakai kasut lari. kan? Jadi tak payah. Nak memandu, nak memandu pergi taipan dah. Tapi jam lah. Benda tu kan? ha, pagi lagi. Ha, jadi, jadi, jadi bagi saya, pilih yang mudah bagi kita. Kalau ada kat sebelah, Sebelah pejabat kita, ah baguslah kalau kalau kena naik kereta pergi mana-mana, ah saya cadangkan jangan. Ah, jangan. Sebabnya itu kita akan kita akan apa? bosan dengan perjalanan dan juga traffic jam. Kalau tak dan lama kan? pun kalau kalau kena bergerak macam tu tak lama pun selalunya. Ah. Kita je sebulan dua lepas tu dah dia. Ah. ah. Lepas tu kita fikir kan. Aku nak pergi sana traffic jam satu jam. Satu setengah jam. Ah. Pergi sana 30 minit. Traffic jam lagi lama daripada masa aku dekat dekat apa dekat dekat tu kan. Memang tak berbaloi kan. Ha. Nak bagi satu setengah jam tapi bila kita kat kat fitness kita, tu 30 minit je kita kita gunakan alat-alat tu. Memang tak berbaloi lah. kan. Ha, jadi jadi kalau boleh janganlah uh, pilih tempat lokasi yang kita perlu menempuh traffic jam nak ke sana eh? ha, nanti lama-lama kita akan malas dan kita give up. Okay? Okey bagus. Ah uh, seterusnya siapa pula nak? Selain Ustaz Wadi, ada lagi? Jom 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 jom. Siapa lagi nak? Lofa, jom Lofa. Okey. Okey, jom kita beri satu tepukan untuk Lofa. Satu, dua, tiga. Okey, uh, Assalamualaikum. Uh, saya uh, saya nak cakap pasal seorang youtuber ni uh, dia uh, nama dia Hezman Huze budak muda lagi uh, dia bekas pengacara dekat Astro uh, dia juga uh, ada macam uh, apa ni dulu-dulu terkenal dengan motiviral lah dia punya rancangan tu sekarang ni YouTuber dia pada saya sangat bagus sangat. Sangat-sangat bagus. Terutamanya pada anak-anak muda yang baru nak mencari, uh, nak mengenal hidup, uh, mencari sesuatu, uh, nak kenal diri. Uh, tak nampak tangan saya. ni. Okay, nak kenal, nak kenal diri, nak nak mencari erti hidup. Uh, sebab dalam dalam dia punya apa tu uh, video tu dia bukan saja menyampaikan satu video-video yang kelakar, yang yang ada unsur-unsur kehidupan, berkisah-kisah kehidupan, tapi dia ada ilmiah dia Islamik dia dia ada uh, ulasan yang negatif jadi positif macam setengah macam kes yang baru-baru ni kan orang suruh dia ulas benda tu sebenarnya pergaduhan yang negatif kan. Tapi dia out of box. Dia pergi tukar benda pergaduhan tu kepada dia, dia bagi tahu macam mana. kebetulan dengan kita kursus ni semalam dia baru keluarkan apa nih satu video berkaitan komunikasi kemahiran komunikasi macam mana nak jadi seorang good presenter public speaking. Dia komen lah macam caprice tu kurang. Uh, communication skill. Nah, orang uh, dia pandai attract uh, content. Contentnya pandai attract orang, tapi dia tak boleh sustain orang untuk dengar apa yang dia nak cakap. Uh, uh, contohnya lah. Okay. Ha, nanti boleh cari lah dekat uh, YouTube Hazman uh, Huse. Uh, dia punya content terbaru tu. Uh, dia dia bagi tahulah macam uh, apa konsep-konsep uh, apa komunikasi, public speaking. Uh, apa yang perlu ada yang nak menarik a uh, a uh, apa pendengarlah sebab kita yang penting message yang disampaikan bukannya apa yang apa diri kita bukan berkenaan orang lain uh, tapi message tu. Jadi saya rasa dia satu-satunya budak muda sekarang ni yang YouTube-nya bagus sangat. Ha uh. Dari segi Islamik, setiap sekala, Apa macam Dia bercakap tentang apa-apa isu pun Dia kaitkan dengan Al-Quran Dia kaitkan dengan Al-Quran, dengan surah-surah Macam aa, Apa Tentang kehidupan, macam contohnya aa, Kita ada masalah dalam Dalam, dalam pekerjaan kan Contohnya aa, aa, Apa macam Seorang tu, dia rasa dia dianiaya di di apa di ofis. jadi dia kata kalau dah kita tidak ada rasa, tak ada rasa nak mampu nak ubah perkara tu, dia kata kita tukar je kerja. Pindah ke tempat lain kerana dalam ayat Quran sendiri ada mengatakan sekiranya engkau di rasa dizalimi ada ayat Quran apa yang saya tak ingat. dia kata keluarlah kau dari tempat yang zalim itu. Ha, jadi macam itulah ha, contoh-contohnya lah. Kemudian dia ni seorang yang pandai masak juga. Sambil-sambil ha, sebab dia memang kelakar lah orangnya. Cara penyampaian yang sangat teratur satu-satu sepijik-sepijik ayat keluar. Jadi Aha. kita ha, kita sangat boleh-boleh ter boleh lah tengok dia. Boleh-boleh tengok dengan setiap YouTube tu memang ha, dia punya video tu memang kita tunggu punya. Uh, jadi macam tak kira lah dia buat uh, topik ilmiah ke, dia buat topik uh, apa pasal uh, jin jin ke apa semua tu. Uh, kemudian dia macam dia ada share knowledge. Uh, dia sebab dia uh, macam bukan saja share knowledge berkenaan. Sebab dia dia graduan linguistik. Jadi dia bukan saja uh, apa dia share pasal komunikasi dia share pasal uh, apa ni cara-cara uh, nak menjadi apa confident dalam dalam bercakap uh, lepas tu dia pandai masak lepas tu dia macam uh, saya suka sangat sebab dia out of box dia tak dia tak macam budak-budak sekarang ni yang sibuk oh, nak fikir uh, hiburan negatif dan dia pun suggest yang kita ni semua kena follow dalam Semua social media kita, patutnya Kita follow orang-orang yang uh, positif orang Follow Ustaz Wadi ke Ustaz Don ke uh, apa Motivator-motivator uh, ke uh, Profesor Muhaya ke, tak kisahlah siapa-siapa uh, Lepas tu uh, dia punya Macam page pula macam uh, apa jentik hati ke dakwah ke apa semua ha. bila benda yang positif kita scroll scroll setiap hari jadi kita tak tak ada nak fikir yang negatif-negatif ni ha. jadi macam kita punya pemikiran pun tak adalah kita nak rasa macam uh, kita pandang orang dengan prasangka. Ha. jadi uh, banyak lah walaupun dia muda dia pemikiran dia tu lain lah lain jadi macam uh, saya suka lah saya saya pun suggest untuk anak saya tengok dan kalau dia orang malas nak tengok saya buka depan-depan dia orang Masa <laughs> so, dia, dia tengok ha jadi you all terutamanya macam dia ramboi ke siapa yang Nobita ke saya hey, yang ramboi ah okey ha uh. yalah dia tak kahwin lagi kan Blink ha uh, dia dah dia lagi Uh, dia Fazura. Fazura pun boleh tengok. Ha, uh, kan? Dia Napa? memang sangat Fazura best. Pun memang berkahwin ke? ke? Ha? Kenapa okay. Fazura? Fazura pun belum berkahwin ke? ada. Ah, ha, kan kena suka-suka sedih <laughs> kadang dia tu. Sebab <laughs> tadi mula kata sedih ah, sebab dia belum kahwin. Lepas tu Fazura. Oh. Eh, bila sebut uh, oh, Fazura, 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 Fazura pun Fazura. belum berkahwin juga ke? Ah, uh, ya kan? Uh, yeah. oh, ah, ya. Belum. Ah, belum. Ah, Okay. Nak buat menantu boleh lagi tu. <laughs> buat menantu. Okey ya, uh, macam itulah kiranya uh, dia dia ada dia ada skill di saya rasa dia bukan saja dia sebab dia belajar tapi dia uh, talented lah dia uh, daripada diri daripada daripada diri dia sendirilah lah uh, sebab kalau kita tengok dia punya dia bagi bagi tu dia kaji dulu macam dia nak bagi cerita pasal hal uh, berkaitan yang dengan yang agamawan bergaduh tu dia pada dia okey dia cari dulu uh, apa yang yang perlu dia nak cakap daripada segi agama uh, dia bercari dulu hujah-hujah dia ayat Quran dia uh, nas-nas dia Kemudian dia cari dulu apa uh, apa konsep-konsep communication uh, apa apa benda yang tadi sebut tu saya pun tak ingat. saya pun baru dengar kita okay, uh, eh, ya, saya mesti apa Captain tahu kot ni apa dia uh, dunning Kruger effect. Hmm dan Ah kan. Saya pun baru dengar jugaklah. Lepas tu pasal dalam Islam pun kita ada dia kita ada communication skill juga. Ah ha, kan macam basit, muraqab semua. Ah ha, dia dia ada bagi tahu lah memang menariklah benda-benda yang yang mungkin kita rasa kita tahu tapi sebelum ni kita tak kisah pun macam cerita Nabi Nuh. Uh, apa masa zaman-zaman uh, zaman dia kenapa uh, dia punya umat dia uh, uh, ada berhala apa semua dulu apa sebenarnya daripada sejarah uh, apa gunanya sejarah tu untuk hidup kita sebenarnya andakah nak nak ikut mengulangi kesilapan masyarakat dulu ataupun uh, untuk untuk apa sebenarnya sejarah tu uh, jadi dia kata apa pentinglah faham sejarah Islam uh, kenapa kenapa semua-semua kena fikirlah orang-orang yang berfikir ni orang-orang yang yang akan banyak ilmunya uh, gitulah eh, maka ha uh, ya yeah? maka maka saya sebut maka, maka seharusnya kalian semua oh, no. pergi ke YouTube cari Hazman H A Z E M A N Hizman Huzir H U Z I R. Hizman Huzir. Hizman. Ya. Okay. okay. Hizman. Hai. Okay, bagus. Okay, tepukan, tepukan. Okay, okay ha, ah, ni bila dah mula, mula-mula tak, tak ada cerita. Bila dah mula cerita, tak henti. <laughs> okay, ini menunjukkan bila kita cerita tentang satu benda kita suka. Bila ha. kita cerita benda yang kita suka, maksudnya kita banyak tahu. Banyak, banyak kita cerita kan? Ha, bila kita cerita pasal benda kita suka, bila kita cerita, cerita kerja kita, tu sama juga. Kerja kita, mesti banyak kita tahu. Kerja kita. Kan? Bidang kita, kerja kita. Mestilah kita boleh banyak bercerita. Banyak okay. benda kita nak sampaikan dalam bentuk pengajaran ke, contoh ke dan sebagainya. Eh. Okey, jadi uh, tadi di ujung tadi, saya minta uh, Puan Lofa untuk menambah ayat. Maka saya menyeru Ha, lepas tu dia tambah lah seharusnya anda semua melanggani uh, YouTube channel Hezman kan? Hmm. Okay. Hezman Hezri. ya. Ha. Okay. Hizri. Jadi... Jadi kalau kalau misalnya saya tak celah tadi saya tak saya tak kata maka saya menyeru saya tak ada saya diam je. Okey. Dan hmm. uh, puan Lova berhenti gitu saja. Hmm. Adakah puan Fazura tahu apakah yang uh, yang yang sebenarnya uh, yang sebenarnya puan Lofa nak kita buat. Uh, Kau tak ya, ada ayat ujung tadi tu. Mak macam saya uh, memang saya tertarik macam nak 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 pergi tengok a uh, YouTube dia lah. Yalah uh, betul, betul. Uh, Tapi secara khususnya adakah uh, Uh, Fazura tahu apa sebenarnya yang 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 apa tu diharapkan oleh Puan Nova? Uh, yang yang, ya cuma dengar aja lah, macam tu kita. Ah, cuma dengar aja lah, cuma uh, dengar aja uh, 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 uh. lah. Tapi bila ujung tu dia kata, maka saya menyeru, seharusnya anda semua uh, berhati-hati. Ah, YouTube channel Hasman. Ah, jadi. Oh, baru kita tahu kan? Rupanya dia nak kita langgan. Bukan nak kita tengok. Nak kita langgan. Subscribe. Ah, betul tak? Ya? Yeah? Ah, yeah, Jadi, okay. itu sebabnya seruan kat ujung tu penting. Supaya kita tahu secara khusus apa yang dia nak kita buat. Nak tengok ke? Nak pergi Google ke? Oh, nak langgan ke? Oh nak langgan. Ha, jadi kalau kita terpujuk dengan apa yang disampaikan oleh Puan Lofa, maka kita akan mengambil tindakan itu iaitu kita akan melanggan. Okey? Ah, ha, jadi satu lagi Puan Lofa, agak kat tangan tu ada. Cuma Puan Lofa pertama sekali, Puan Lofa tidak memandang ke arah kamera. Jadi kita tengoklah kamera tu, bang kamera tu kat mana. Ah, ha, ni zoom ni pelik sikit. Sebabnya kita kena pandang arah lubang kamera. Ha, dia kalau kita live kat pejabat, kita pandang muka orang. Kan? Ha, jadi kita tahu, kita kena tahu mana kamera je kita kena pandang. Jangan yang kita cakap, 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 pandang ke atas, pandang, pandang ke tepi apa semua kan. Tapi kita tak tidak memandang ke arah kamera. Ha, kan? Dia pun pandang arah kamera kan. Okay? Ha, itu penting. Okey, bagus. Terima kasih Puan Lofa. Tepukkan, tepukkan. Okey, saya rasa tinggal dua lagi kan? Ika, Novita dan juga ke Ika dengan Novita je. Tuan Ustaz seorang lagi. Tuan Ustaz tak ada dah. Tuan Ustaz dia oh. menjadi jadi masyarakat. Okey, Ika. Bersedia Ika? Saya dulu lah, okey. Okey, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jom kita berikan satu tepukan untuk menyambut Ika. Satu tepukan. Okey, Ika, over to you. Sekejap ya, video. Ah, okey. Over to you. Okey, right. <coughs> okey, Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Eh, nak bagi. Okey, jadi uh, okay, tadi saya kata saya uh, menyampaikan tentang seseorang yang boleh di follow di Facebook lah. Jadi yeah, Sebenarnya kita petik sikit daripada apa yang Lofa cakap jadi kata di Facebook ni kita boleh cari orang-orang yang positif orang-orang yang macam influencer ke apa kan Aha. Jadi dari situ kita boleh gain Positif punya spirit lah Jadi kita tak selalu cuma tengok Status-status netizen bawang apa itulah okay. Okay. Jadi orang ni Dia sebenarnya uh, Geologis So dia Aha? kaji bumi hmm. Dia ada PhD Dan saya tak kenal dia Saya tak kenal dia secara daripada kan uh, Dan saya pun tak pernah tengok muka dia uh, Tapi apa yang saya boleh tengok daripada komen-komen je memang ada setengah orang yang panggil je profesor lah. jadi saya rasa mungkin dia profesor lah dan memang kawan-kawan saya yang daripada science background dan yang follow je dan jadi saya tahulah kalau mereka follow je maknanya memang dia ada seorang yang related dengan science lah hmm. okay. okay. jadi kejap ikan tangan tangan angkat tangan ah, <laughs> angkat tangan uh, mana nampak ah, uh, nampak ah, uh, nampak ok Okay, uh, so dia ni hmm, um, Apa nama dia tadi? Saya tak sebut nama lagi Oh belum Itu <laughs> uh, memang nak trigger eh, sebenar Bagus okay. Uh, Sampai... Jadi dia ni Kalau ikut kan uh, Saya pun baru follow je Baru tahun ni Dan Memang dia sekarang ni Lebih kepada event-event event yang Memang berdekatan dengan kita Uh, event yang berdekatan dengan kita tu maksudnya adalah uh, pandemik lah, uh, pandemik COVID-19 ni jadi dia boleh relatekan pergerakan uh, bukan pergerakan, aktiviti matahari tu dengan wabak-wabak yang terjadi berdasarkan uh, graf-graf terdahulu, maknanya dia punya tagline ni adalah the past is the key to present maknanya dia ada seorang yang mengkaji, menggunakan data graf, jadi hmm. saya rasa dia ni memang seorang yang knowledge lah. <laughs> ha. Jadi memang kalau kalau tangan kita, tangan tak nampak ada lah tangan. tangan. Tangan tak nampak. Ha. Ha. Tak nak rakan tangan tak ada juga. ah, <laughs> tangan dia. Baru tak biasa tangan ni alamak. Ah, ah tak nak latih. Ni tak biasa kali ha. Sebab meja pun ja meja pun tinggi sini. ni. Okey tak apa. Ni tangan macam ni je macam saya ha. Ya. Uh, Letak tangan atas meja boleh ha, tak tangan atas meja. Tangan atas meja. Oh. Ah. Okay. Tak tengah atas meja pun boleh. Ha. Okay. So dia ni. Uh, ha. Tetapi uh, bila tangan atas meja jangan pula macam tu. Tengah alam muka lah. Jangan pula. Ha, uh, jangan pula jatuh. Eh, Itu dah tutup muka pula. Kita nampak kan. Ha. Ha. So, gitu. Tak kisah. Tak kisah. Okay. okay, so tadi dia ni uh, yang latest memang dia ada kaji lah uh, macam mana aktiviti di matahari tu Uh, sekarang ni dia kata tahun 2020 hingga ke tahun 2060 adalah satu musim yang dipanggil sebagai minimum grand solar. So waktu ini matahari matahari yang kita nampak kan sebenarnya daripada jauh kita tak nampak dia ada letusan solar tu tapi untuk waktu-waktu 2020 hingga 2060 ni dia katakan letusan solar tu akan berada pada tahap minimum. So benda ni dia kaji graf. Jadi dia memang ada certain certain graph daripada tahun 1900 sampai sekarang. So benda tu memang dia dah pre, uh, bukan dia predict lah. Maknanya bila dia kata waktu minimum grand solar ni apa yang terjadi yang pernah terjadi uh, waktu maksimum grand solar apa yang pernah terjadi. Okay, salah satu contoh yang saya boleh bagi waktu bukan waktu maksimum waktu yang grand solar aktif ni terjadinya World War 1, World War 2 dan juga yang paling latest 2015 ni dia kata hampir-hampir terjadinya perang China disebabkan apa nama laut Cina lah. Ha, jadi itu antara yang kajian-kajian dia lah. Jadi ben, daripada Grand Solar ni, daripada aktiviti matahari ni sebenarnya dia kata ada few effect yang akan terjadi pada bumi. Okay, antara efek-efek dia cuaca. So kita boleh tengok yang cuaca sekarang ni, kita boleh tengok dekat Eropah, dekat China yang cuaca tak menentu lah ada liputan ais ada turunnya apa hujan batu hujan batu yang sebesar tapak tangan ah uh, sepatutnya mata ah uh, sepatutnya hujan tu tiga untuk tempoh setahun tapi turun dalam masa tiga hari dekat China jadi ha. sebab tu yang baru-baru ni semua banjir kalau kita ada tengok dalam berita banjir apa semua kan ha. so uh, dia memang kalau ikutkan pada saya dia boleh bagi kita worldwide punya event yang paling latest lah sebab sebab saya saya jarang tengok berita sebabkan ah. anak yang kompet TV jadi ah. saya lebih ikut pada dia lah kalau untuk untuk event ni okay, ah, jadi okay. kemudian dia ada relate juga pada iklim dia ada relate juga kepada wabak dan akhir sekali dia ada relate pada aktiviti manusia lah dengan dengan terjadinya letusan dengan pengurangan, pengurangan aktiviti solar ni hmm. so pada saya dia ni memang seorang yang knowledgeable, intellect. So saya memang tak kenal dia walaupun m -m, saya perasan ada yang komen-komen tu panggil dia prof. Jadi saya tak sure. Saya tak sure mungkin dia mungkin mereka tu anak murid dia atau apa sebab nama dia pun sendiri bukan nama sebenar daripada pada saya. Nama dia Omen Necrophis. Hmm. Okay, uh, so kalau nak tengok sekejap ya, saya boleh Okay, nama dia... Okey, so saya ada letak dalam cek tu, itulah dia punya Facebook for Manicrophies. Uh, memang dia based on scientific study. Memang dia ada jurnal-jurnal dia, dia ada presentation data. So pada saya, untuk kita ni yang sekarang dah uh, waktu dalam wabak ni mungkin boleh Study, mungkin boleh tengok dia punya Knowledge, maknanya something new lah And then juga dia ni uh, Nak kata bukan, bukan nak kata dia predict benda yang akan datang dan benda tu akan jadi tapi Yang paling latest yang pada Saya tahu memang dia boleh Memang dia pernah buat kajian yang Black Death Spanish Flu yang pernah berlaku di Sepanyol dan Eropah sebelum ni ha, Jadi benda tu memang ada related dengan solar activity dan juga dia ada kata yang dia takut kalau covid ni tak habis before 2025 at that time 2025 akan ada muncul satu lagi wabak yang masih lagi tak tahulah apa dia. Hmm. So lain banyak banyak info pada dia dan ada haters juga dia ni. So kalau yang jenis-jenis flat -jenis F memang akan memang akan attack dia lah tapi dia biasa je dia, dia tak kisah dengan semua tu dan ada Twitter so juga eh. Ha ada haters, tapi selalunya dia buat tak kisah lah. So dia ada Telegram juga, dia ada Facebook. So kalau rasa macam scroll scroll Facebook rasa bosan-bosan boleh uh, boleh tengok dia punya Facebook. Just baca-baca uh, info. Kadang-kadang 2 jam 2 jam dia bagi apa yang terjadi dekat luar negara. Apa uh. yang macam baru ni saya rasa tak silap saya dia ada bagi tahu apa yang akan terjadi pada cuaca Malaysia sampai bulan sembilan tak silap saya sejuk atau panas saya tak ingat lah so itu benda yang kita boleh something knowledge lah jadi lagi pun saya rasa untuk kita yang kita yang memang dalam wabak dan juga saya rasa yang staff-staff high tech ni memang ramai yang involved dengan data graf jadi benda ni mungkin akan mungkin akan buka Pemikiran kita daripada satu segi cara baca data yang lain lah hmm. So Maka? Makanya <laughs> Saya rasa boleh klik link yang saya letak tu uh, Facebook.com tu, Ormanicrophage tu, so boleh Request friend dia ataupun boleh start follow dia hmm. InsyaAllah berbaloi Dan juga saya Lagi satu yang info saya dapat daripada dia Neil uh, Armstrong tu sebenarnya geologis So saya pun baru tahu. Saya ingat kan dia astronaut. No. Oh. Ni astronaut ada Ah, ni astronaut tu sebenarnya geologis yang dihantar ke bulan lah. oh, saya saya pun tak tahu. Ha. Jadi itu antara ya. info yang bagus lah sebenarnya. Okay. Okay, bagus. Terima kasih. Tepukan, tepukan. Okay, jadi uh, untuk IKA, gerakan tangan juga penting kerana gerakan tangan akan menarik tumpuan hadirin untuk memberi tumpuan kepada apa yang disampaikan oleh Ika okey agak katakan penting jadi banyakkan gerakan tangan ya okey nanti kita akan berlatih lagi tahniah terima kasih saya juga sebenarnya uh, follow apa tu omen uh, nekroface oh. tu ya yeah, jadi memang uh, <laughs> saya tahu kan okay. uh, jadi jadi anda juga saya anda saya pun setuju juga dengan Ika uh, satu satu page yang lain daripada yang lain. Ha. Sebab ini dia buat kajian tentang uh, sunspot, aktiviti sunspot dan juga uh, solar flare dan juga uh, bagaimana aktiviti sunspot dan solar flare ni telah ha, kesan kepada sejarah kita dan bagaimana ia boleh dijadikan sebagai satu petunjuk kepada perkara-perkara yang bakal berlaku sekeliling ya. kita. Okay? Ha, jadi pergi ya. tengok. Okey, bagus. Okey, tanya Ika. Okey. Okey, dan yang terakhir sekali rehat, Nobita. Oh, hai Nobita. Nobita. Nobita, dah jumpa ada jumpa lagi. Ada ke Nobita? Itu. Masuk dalam bed Nobita ada ke? Okey, Nobita tidak ada ya. Okey, kalau Nobita tak ada, kita rehat sekarang ya. Jadi kita rehat sekarang setengah jam hingga jam sebelas setengah. Okey? Jadi kita rehat sampai sebelas setengah. Nanti kita kembali, kita akan sambung. Ada lagi beberapa perkara yang akan saya kongsi dengan anda. Cara-cara bagaimana anda boleh perbaiki dan menjadikan pembentangan penyampaian anda lebih hebat dan lebih menarik. Okey. Ah Nobita. Tengah setting baru selesai urusan. Okey tak apa. Nanti kita dengar pembentangan anda jam 11:30 nanti. Kita rehat sekarang ya. Okey. Uh, para peserta sekalian, jom kita bersedia untuk kita rehat apabila saya bilang 1 2 3 saya minta anda semua serentak untuk jerit nak minum. Okey bersedia. Satu, dua, tiga. Nak minum. Okay. Jom kita minum. Kembali nanti jam 11.30. Bye-bye.